Family day. I'm broken down.
Lagi ambil makanan. Makanan lagi. Kita pergi ambil ikan. So, jom. Sini ada swimming pool. Ada swimming pool. Ya, swimming pool. Ya, tadi saya cucu. Kak, ini ada ke ikan? Ikan yang tu garam banyak punya. Ini kejap lagi hantar. Nanti hilang kami ya. Okay. Barbecue. Tak ada ke ikan? Tak apa, nanti Kak Rini cakap eh. Ataupun tolong hantar je lah. Ila sakit kaki. So, ya, kat sini kita buat family day. Dekat batu, apa? Kat Rawang. The Jungle Prince Forest. Yes. Aku basuh tangan jap.
ako. Bye lah, bye.